Não, tô com meu trono, Pire. Vai abrir, mano. É. Né, é zumbi aí, tá? Agora que nem de zoom, mano. É, né, não, Sri. Tak ada matanya ke tombol dia. Ya Allah. Tak belum lah ngapain tu. Buncal ni apa? Oh, sweet. Enak, kotak enak. Ini buncal ni. Ini buncal ni. Ini buncal ni. Ini buncal ni.